hari ni menggunakan square is basic standard. Ada lebih daripada 30 kali. Tengok trick ni. Yang belah kiri kita lipat sebelah biasa, tapi belah kanan ni kita lipat ni ada balance 1 inci sikit. Pasal tak? Itulah trick dia. Ambil lah brooch. Kejap ambil brooch kat lengan ni. Ya Allah. Okey, brooch kat bawah seperti biasa. Pasal tak, sebenarnya gaya ni untuk cover pipi tembam. Kan? Betul kan lah sikit belah tu, kalau nak cover lebih sikit pipi ke, kurang ke, kan? Okey, so yang belah kanan tu kita ambil bawah atas kepala, kita pinkan menggunakan apa saja pinan anda ada. Open pin pun boleh, tak kisah. Okey, betul kan? Yang belah kiri tu balance tu kita bawa ke atas bahu, kita pinkan juga. Guna apa pin pun boleh, open pin pun boleh. Okey, ini ada penutup. Okey, betul kan kemaskan. Bahagian pipi tu ikutlah nak lebih ke, nak kurang ke, tapi make sure pin dengan jarum peniti supaya dia tak bergerak. Dah siap. Senangnya. Ayo.